محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل نقطة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه أما بعد الحمد لله جماعة هي الله كتب شكور كهدد الله سبحانه وتعالى yang mengizinkan kepada kita bertemu dan beriktikaf di rumahnya Masjid Kampung Siglap ini pada hari Jumaat yang pertama dalam bulan Syawal tahun ini. Walhamdulillah. Syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang dengan hidayah, taufik dan inayahnya kita dapat menyempurnakan ibadah puasa, bahkan ibadah-ibadah yang lain sepanjang Ramadan yang lalu. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal soleh yang kita hidupkan sepanjang Ramadan yang lalu dan terus menyemaikan dalam jiwa kita untuk beristiqamah dengan amal-amal soleh tersebut, walaupun kita berada di luar bulan Ramadhan. Amin. Allahumma amin. Selamat kita bertemu kembali dalam siri tadabbur surah Al-Kahfi. Insya Allah menerusi pertemuan bermula daripada Jumaat ini, kita akan terus menghayati. Kisah yang pertama yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan dalam surah Al-Kahfi ini. Malah kisah ini juga merupakan perkara yang ditanyakan oleh orang-orang musyrikin Quraisy kalau ikut sejarahnya. Setelah mendapat nasihat petunjuk dan juga arahan daripada pemimpin-pemimpin agama Yahudi supaya tanyakan kepada Nabi Muhammad tiga persoalan. Dan persoalan yang pertama yang ditanyakan itulah kisah Ashabul Kahfi. Jamaah yang dikasihi Allah. Kisah Ashabul Kahfi ini terakam dalam surah yang ke-18 surah Al-Kahfi ini antara ayat 9 hingga ayat 26 yang bermula dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk pertanyaan di ayat yang ke-9 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Am hasibta anna ashabal kahfi wal raqim kanu min ayatina ajaba Adakah engkau wahai Muhammad menyangka bahawa kisah ashabul kahfi dan ar-raqim itu sahaja yang menakjubkan di antara tanda-tanda yang membuktikan kekuatan kekuasaan kami Jamaah yang dirahmati Allah ayat 9 ini bermula dengan pertanyaan Allah kepada nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi sebenarnya bukan Allah bertanya kepada nabi sebab nabi kita apa sahaja yang difirmankan oleh Allah yang disampaikan oleh malaikat Jibril kepada baginda itu juga yang baginda sampaikan. Jadi kalau pertanyaan itu walaupun seakan-akan Allah bertanya kepada nabi, am hasibata, apakah engkau menyangka? Sebenarnya bukan nabi yang menyangka. Yang menyangka itu adalah orang-orang musyrikin Quraisy yang menanyakan kepada Nabi. Dan pertanyaan itu juga ditujukan kepada orang-orang Yahudi Madinah yang mengarahkan kepada orang-orang musyrikin Quraisy supaya tanyakan kepada Nabi. Sebab akhirnya Nabi sendiri yang akan bacakan dan Nabi baca bukan kepada orang-orang Islam saja para sahabat yang mendengar termasuk mereka yang bertanya. Jadi bermakna pertanyaan Allah ini ditujukan kepada mereka. Orang-orang musyrikin dan juga orang-orang ahli kitab. Apakah kamu menyangka bahawa Ashabul Kahfi, kisah Ashabul Kahfi dan Ar-Raqim. Ar-Raqim ini banyak tafsiran para jamaah dirahmati Allah. Kalau ikut direct translation-nya Ar-Raqim ni daripada perkataan Ar-Raqam Bermakna numbers Nombor Ar-Raqim ini ditafsirkan Antara tafsiran Para ulama' kita adalah Batu bersurat Maknanya batu yang dicatitkan Apa yang dicatitkan? Yang dicatitkan Antaranya adalah bila perkara itu berlaku kedua berapa lama tidurnya ashabul kahfi ini di dalam gua tersebut ketiga nama-nama ashabul kahfi semua dicatat termasuk anjing yang dibawa bersama seekor anjing mereka jadi jemaah yang dirahmati Allah ini tafsiran tentang ar-raqim. Jadi Allah bertanya, apakah kisah Ashabul Kahfi dan batu yang bertulis itu yang bersurat itu itu sajakah perkara yang menakjubkan kamu tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala? Jamaah dirahmati Allah. Kisah ini belum bermula. Insyaallah Mula kisahnya satu persatu akan kita tadabburnya lah jika diizinkan oleh Allah minggu hadapan. Namun sebagai mukaddimah ayat 9 dan 10 Allah menyebutkan bahawa kisah Ashabul Kahfi yang menakjubkan. Kenapa menakjubkan? Sebab kisah Ashabul Kahfi ni actually kisah yang very simple orang-orang muda masuk ke dalam gua plan mereka adalah nak berehat sekejap sebab mereka bukan destination mereka bukan nak masuk gua buktinya apa nanti penghujung kisah kita akan lihat mereka bawa duit kalau nak masuk gua bawa apa bawa duit bukan ada vending machine dekat dalam gua tu bukan ada bazar dalam gua tu duit tak perlu bermakna mereka merancang nak pergi jauh itu sebab mereka bawa duit tapi mereka masuk gua tu untuk berehat sementara memastikan keadaan yang di luar sana mungkin ada orang yang mencari dan mengejar mereka dah reda sikit baru mereka keluar. Itu plan awal. Tapi jamaah dirahmati Allah. Rupa-rupanya mereka masuk ke dalam gua Allah tidurkan mereka. Sebab itulah jamaah dirahmati Allah. Mereka ini adalah orang-orang yang plannya nak berjalan jauh. Lain eh, kalau kita ni yang dah berusia Contohnya lah Dah 60-an ke 70-an Kadang-kadang kalau fikir nak jalan-jalan jauh ni Kau nak ajak aku nak naik Ya, eh, umpamanya lah Anak kita nak ajak travel, makan angin Nak naik apa Great Wall of China ke apa ke Kita bilang kau nak naik, kau naik lah Bapak nak duduk kat dalam hotel aja Relax je, kan Tapi semangat orang muda lain sebab itu Allah mendedahkan yang ashabul kahfi ini bukan senior citizen. Iz awal fityatu ilal kahf. Ketika beberapa orang muda fityah. So mereka ini orang muda. So orang muda semangat kita nak keluar jauh. That's why kita bawa duit. Dan mungkin kita pergi ini belum tentu kita dapat balik ke negeri kita ini. So itu yang perancangan awal mereka. Jadi mereka ini pergi ke gua dan mereka berdoa. Di sinilah bukti sebagai menunjukkan bahawa perginya Ashabul Kahfi ini adalah kerana dasar iman, bukan nak travel, bukan nak makan angin, bukan nak jalan-jalan cari makan dan sebagainya, tapi sebenarnya adalah untuk membawa iman mereka. Iz awal fityatu ilal kahfi faqalu Dengan mereka ini masuk ke dalam gua dan mereka berdoa Rabbana atina min ladunka rahmatan wahayyik lana min amrina rasyada Dengan mereka berdoa Ya Tuhan kami Kurniakanlah kepada kami rahmat dari sisimu dan berilah kemudahan-kemudahan serta pimpinan kepada kami untuk keselamatan agama kami. So mereka ni keluar bukan nak masuk gua, nak sembunyi, nak tidur ataupun nak keluar, nak larikan diri, tidak. Tapi untuk jaga iman mereka. Sebab itu jamaah, balik kepada ayat 9, bila Allah bertanya, apakah kisah ashabul kafir? dan batu bertulis ini itu saja yang menakjubkan kamu sebab yang menakjubkan kamu itu adalah daripada sudut uniknya orang biasa tidur paling-paling pun 12 jam paling tidak pun lepas 12 jam bangun buang air sambung tidur balik tapi ini tidurnya beratus tahun unik Tidur bukan atas sofa ke apa katil yang sedap ke apa ke yang membolehkan tidur kita ini lama. Mereka tidur dalam gua. Jamaah yang dirahmati Allah. Selesa atau tidak. Tapi tidur mereka itu beratus tahun. Unik. <tuh> tapi unik kisah mereka ini. Sebenarnya mengandungi akidah mengandungi bibit-bibit iman yang Allah nak nyatakan. Dia bukan kisah sejarah. Sebab itu, kalau kamu melihat daripada sudut sejarah, kisah Ashabul Ka'fi ataupun batu bersurat itu, itukah yang menakjubkan kamu? Tidak. Sebenarnya yang menakjubkan kamu ini adalah akidah yang Allah tanamkan. <laughs> maka sebab itu di ayat 11 Allah firmankan fa darabna ala azanihim fil kahfi sinina adada lalu kami tidurkan mereka dengan nyenyaknya dalam gua itu jemaah dirahmati Allah kata fa darabna ala azanihim kalau direct translationnya adalah kami pukul telinga mereka kita tidur macam mana punya nyenyak bila kita dah set alarm clock. Kalau dulu pakai alarm clock lah. Sekarang ramai orang pakai handphone ya? Bunyi saja kita boleh bangun. Sebab telinga kita bekerja. Kita tidur, otak kita berehat, mata kita berehat tapi telinga kita bergerak, bekerja. Tapi bila mana Allah katakan fadarabna ala azanihim. Kami tutup rapat telinga mereka. So itu yang membuatkan antara sebab mereka dapat tidur dengan nyenyak. Mereka tidur di mana? Gua eh, jemaah. Gua ni air kalau jatuh setitik daripada atas, dia punya echo sampai hujung gua boleh dengar. Tapi jemaah yang rahmati Allah, mereka tak dengar. Mereka tak terjaga. Sejuknya ke, panasnya ke, mereka tak terjaga. Itu yang menyebabkan antara lain kuasa Allah menyebabkan mereka ini terjaga apa berat apa tidur tu sini na adada yaitu banyak bilangannya summa ba'asnahum kemudian kami bangkitkan mereka dari tidurnya lina alama. untuk kami menguji siapakah ayyul hizbaini dan siapakah dari dua golongan di antara mereka. Yang dimaksudkan dua da golongan daripada mereka adalah orang-orang Mekah, musyrikin Quraisy yang bertanyakan kepada Nabi tentang Ashabul Kahfi ini. Satu lagi puak golongan adalah orang-orang ahli kitab Yahudi Madinah yang mengarahkan orang-orang musyrikin Quraisy ini tanya kepada Nabi. Sebab masing-masing <coughs> mereka mempunyai kalender kiraan yang berbeza itu yang Allah katakan ayyul hizbaini ahsa bima lima labisu amada tentang lamanya ashabul kafi ini tidur sebab kalau ikut kiraan orang-orang Arab punya kiraan orang-orang Mekah lain orang-orang Yahudi kiraannya pun lain itu nanti di penghujung kisah akan kita hayati jemaah dirahmati Allah sebelum saya berundur untuk pertemuan pembukaan ini. Kita perhatikan ayat 11. Fadarabna ala adhanihim. Kami tutup rapat ataupun kami tidurkan mereka dengan nyenyak. Kami itu siapa? Allah. So Allah tidurkan ashabul kafir itu dengan nyenyak. Ayat 12. Summa ba'athnahum. Kemudian kami bangkitkan mereka. So siapa mereka? Ashabul kahfi. Siapa kami? Allah. Jadi tidurnya ashabul kahfi ini, Allah yang tidurkan, bangkitnya Allah pun bangkitkan. Bukan maknanya mereka dah puas tidur, mereka bangkit sendiri. Kita kan gitu. Kita kalau tidur, Kadang-kadang jangan puas tidur. Tidur belum puas tapi nak buang air kecil ke apa ke. Contoh saja. Bangun tak? Bangun. Cuaca panas. Terbangun. Tapi ashabul kahfi ni Allah yang bangunkan. Bukan setakat itu saja jamaah. Kalau jamaah merujuk ayat 18. Ini semua ayat akan kita laluinya. وَتَحْسَبُهُمْ أَيْقَضًا وَهُمْ رُقُودًا kamu menyangka mereka itu terjaga padahal mereka tu sebenarnya tidur wa nuqallibuhum zatal yamini wa zatal shimal dan kami bolak-balikkan mereka pusing kanan pusing kiri jangankan tidur kami tidurkan Allah tidurkan ashabul kahfi Allah bangkitkan ashabul kahfi ini ayat 11 ayat 12 dan di ayat 18 Allah mengatakan kami bolak-balikkan maknanya tidurnya tu macam tidur orang biasa tapi yang gerakkan ke pusik, ke kanan yang gerakkan ke kiri siapa kami yakni Allah bila kita lihat kepada ayat 21 pula ini semua ayat akan kita lalui wa kadzalika asarna alaihim demikianlah kami bongkar dedahkan kisah mereka ini kepada orang ramai. So jemaah yang dirahmati Allah. Siapa tidurkan Ashabul Kahfi? Allah. Siapa bangunkan Ashabul Kahfi? Allah. Siapa yang bolak-balikkan keadaan tidurnya Ashabul Kahfi? Allah. Siapa yang dedahkan rahsia sebenar siapa sebenarnya Ashabul Kahfi? Allah. Sebab itu daripada ayat 9 lagi Am hasibta anna ashabal kahfi warqaimi kanu min ayatina ajaba Apakah kamu menyangka kisah ashabul kahfi ni daripada sudut sejarahnya kamu rasa cukup kagum tidak dia kisah ini kisah iman kisah kuasanya Allah tidurkan ashabul kahfi bangunkan ashabul kahfi gerakkan ashabul kahfi dalam keadaan tidurnya dan dedahkan siapa itu ashabul kahfi itu semua adalah aturan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah jemaah, kisah Ashabul Kahfi ini adalah merupakan kisah akidah. Dia bukan kisah sejarah. Insya-Allah kita akan sambung dalam kesempatan minggu hadapan dengan izin Allah. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sedang jemaah yang dirahmati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah segala pujian bagi Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam atas Nabi junjungan kita, Nabi Muhammad.